que bem errada. Tem raré, tem raré, tem a coisa. Enemy Pico. Yeah, EWM play the maro there. Enemy SCP. EWM play the color here, what are Volevo tipo Congo. Ah, la mia. La mia. Heal up. Sir. Oh. Cut the left right but here. Nice. You know. Okay. Okay. 이렇게 죽을 순 없어. 내 수월해. 신에게 바칠 제물이다. 아, 골라쳐 뜨왜 해. 예, 워크. 아, 너 빠비. 살라 피하러 뒤에 왜. 我會進來演了呀 好嗎? 怎麼得起來了? 我都是嘞
거의 왜 그 putih na macam putih na lama lama. Mau nak berapa? Mau nama lama. Mark the location. Help. Ah, nak lah. Watch out. Yang kau lalat tahu ni bang, hai nice, dia hai ye, kuat. Nombor dua lagi, kau nombor dua nombor kelai, nombor kelai. Spicy meat, hehe boy. Alai cuci, yang kuat. 2 hours later. Sống chả biết gì sẽ kia. Anh đây là gì Quang? Anh đây. Cú đi vào sinh là mấy giờ rồi? Quang ấy ở ngoài phải lấy mấy giờ nào? Nè nè, cái này cũng mấy anh chị em mua hết tập tự anh nhờ. Phải chỉ mà bỏ là phải chỉ cái gì? Macam ni ni apa je orang nama oh, bikin tu macam ni aje. Apa je nak lawa, macam nasi uni nasi. Tanya orang tahu orang. Tahu kali ya. Eh, kasih sih. Kalau nak tua hui. Wah, ting kuat ha. Tak leh deh, kuah. Nice. Okey, kalau chicken mana? Yang leh mana leh? Ayah. Lawan bawa. Watu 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 nak kena kena. Ia mengok kena mengok. Sorry. Watu nak walah. Kena kena. Kena kena kena. Lawan pun lawan kena. Ia macam. Yo, nak sot he. Ayo, ni aku lawan dia. Kuka. Tiap ni. Ini ramai cak. Muka macam ikan dia kau. Nampak ya, bukan betul mah. Eh, awak hari di kau kala. Kau, kau, kau. Ma. Eh, terang sah. Ah, apa yang kau gaya ni? Nah, aku. Ini masih dulu. Wang Chen, hat. เฮ้ยกว่าอันนี้อันนี้นะมาที่อันนี้โอเคโอเคเฮ้ยมาช่วยเย็นที่แกจงให้ได้กว่าจงกว่าเกี่ยช่ะ Okay. Ah!
에이오, 뒤로 마. 시츄리오. 시다 기능 거 휘에. 저런 저거. 뒤에 싫어, 왜 뒤에 가서? Nice. 집에 그랬어. Help. 엄마 하도 안 할 거야. 실리오 지금 실리오가 지그시. 실치고 실치고. 뭐 이래 이러면 지. 과 정말 이럴 수 없어.